Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, Kerajaan Umum Bantuan Kewangan RM500 sebulan untuk semua rakyat Malaysia bermula Oktober 2021. Berita baik buat semua rakyat Malaysia kerana melalui Belanjawan 2021 yang lalu, Dato' Sri Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz yang merupakan Menteri Kewangan Malaysia telah mengumumkan bantuan warga emas ataupun bantuan kebajikan orang tua yang dinaikkan daripada RM350 kepada RM500 seorang bagi mereka yang telah berdaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat ataupun JKM. Untuk pengetahuan anda, bantuan warga emas Malaysia akan diuruskan oleh pihak JKM yang merupakan sebuah agensi di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Tujuan utama bantuan ini diberikan kepada warga emas yang layak adalah untuk meneruskan kelangsungan dan kesejahteraan kehidupan dalam komuniti. Syarat kelayakan bantuan RM500 ini, orang tua ataupun warga emas yang ingin memohon bantuan tersebut haruslah memenuhi segala syarat kelayakan seperti berikut, yaitu pemohon ialah seorang warga negara dan bermastautin di Malaysia, orang tua ataupun warga emas yang berumur 60 tahun dan ke atas, pendapatan isi rumah tidak melebihi pendapatan garis kemiskinan, purata miskin isi rumah semasa ataupun PJK purata miskin per kapita semasa, warga emas yang bukan tinggal di institusi kendalian JKM ataupun pusat jagaan harian berkediaman yang memberi kemudahan perkhidmatan secara percuma, ataupun mana-mana kes yang berkeperluan layak dipertimbangkan dengan kelulusan KPKM. Cara memohon bantuan ini, untuk melakukan permohonan sila ikuti langkah ini. Layari e-bantuan JKM, link saya akan kongsikan di description. Klik pada butang daftar permohonan, masukkan negeri tempat tinggal dan nomor kad pengenalan. Setelah selesai, klik butang daftar. Dalam tempo masa 14 hari, sila ke pejabat Jabatan Kebajikan Masyarakat yang berhampiran dengan kawasan anda. Senarai direktori pejabat boleh dirujuk di sini. Untuk maklumat lanjut, anda boleh klik link yang saya kongsikan di description. Terima kasih Malaysia kerana menonton.